Saya percaya rakyat tidak akan termakan dengan apa dakyah negatif yang nak dibawa oleh pihak parti pembangkang mengenai GST ini, goods and sales tax yang disebutkan oleh Perdana Menteri, kerana mereka juga sebagai ahli politik pun faham bahawa akan sampai waktu dan ketikanya seperti yang telah pun oleh Perdana Menteri, GST akan dilakukan. GST ini bagaimana telah dijelaskan semalam ialah di mana cukai jualan dan perkhidmatan yang lama telah pun kita berhentikan, diganti dengan satu sistem percukaian yang lebih efisien, yang lebih cekap. Dan ini sudah teruji di lebih daripada 160 buah negara, termasuk di kalangan negara-negara ASEAN. Pasti juga mereka ada pertimbangan kenapa mereka harus berubah daripada sistem lama kepada GST, kerana inilah pendekatan yang paling baik yang ada impak dari segi menguruskan dasar fiskal negara, mengukuhkan ekonomi negara dan sebagainya. Dan beliau